Antaranya adalah Jalan Belakang Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Meru, Jalan Paip, Jalan Meranti Bunga, Jalan Haji Sharif, Jalan Cempaka dan Taman Desa Indah Meru. Beberapa perkongsian di media sosial turut memaparkan keadaan cemas ketika hujan lebat sehingga ada bumbung yang tercabut selain laluan jalan raya yang terhalang akibat pokok tumbang. Terdahulu, Jabatan Meteorologi Malaysia (MET Malaysia) mengeluarkan amaran ribut petir dan hujan lebat sehingga jam 8 malam tadi melibatkan beberapa negeri termasuk Perak, Terengganu, Pahang, Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Sarawak, Sabah dan Labuan. Pihak berkuasa tempatan kini digesa segera melakukan kerja-kerja pembersihan bagi menjamin keselamatan orang awam serta kelancaran trafik di kawasan terjejas.